Dia terlanjut lagi eh. Dia terlanjut naik kertas. Sekarang ni kita berada di cabaran kedua eh. Okay, sekarang ni kau boleh tengok dekat sini excavator ni nak panjat bukit ni. Okay, sekarang ni kalau bukit ni kita panjat saja memang tak naik. Confirm tak naik sebab dia akan tergulik ke belakang dan kekuatan excavator ni memang tak boleh panjat pun bukit ni. So, dia boleh panjat tapi menggunakan dia punya kekuatan, dia punya baket dan dia punya armah. So, memerlukan skill jugalah. So, jom kita cuba eh. Nampak macam senang tapi bagi gaban susah. Sebab dia menggunakan teknik. Teknik yang betul baru boleh panjat. Kau tengok ni eh. Keadaan semasa dia. So, gaban nak pastikan excavator ni akan parking di atas ni. Okay. Tak apa buang masa. Let's go guys. Kita cuba. Nanti dah berjaya kita ajak Cemboy pula main. So tengok dia Cemboy dia boleh buat ke tak boleh buat macam papa dia buat. Ha. Jom. Kita setting kamera sikit. Okay guys, sekarang ni kita dah nak memulakan kita punya cabaran eh. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Okey, mula-mula kita try eh. Kita try dia panjat saja. Boleh naik ya? Okey. Kalau korang perasan eh. Kalau naik saja, kita tekan naik, dia memang tak boleh naik. Okey, bukti eh. Memang tak menaik kan? Dia akan jadi macam ni je. Okay, sekarang ni kita kena menggunakan skill untuk menaikkan dia eh. Khabar cuba insyaAllah. Khabar rasa nak kena pusing belakang kot. Pusing belakang, bantu. Allah. Hayal tengok orang. Hayal tengok kawan lalu langsung tak perasan dia jatuh. Okay, semula. Semula kan ya? Semula eh? Okay. Dia memerlukan bantuan daripada dia punya baket eh. Kalau tak bantu dengan baket, confirm tak boleh naik. Eh? Okay, kau pasal nak? Kau pasal nak gaban tolak dengan dia punya baket, baru dia boleh naik. Okay, sekarang ni kita nak naikkan baket ni takut dia turun balik. Itu je. Okay, pelan-pelan kita angkat dia takut dia jatuh turun ke bawah. Okay, sekarang ni masalah dia tertarik rumput. Okay, alhamdulillah. Dia dah boleh. Okay, ni maksimum tutup. Okay. Kita teranjut lagi eh. Kita teranjut naik ke atas. Ya. Guys, nampak dia punya kejayaan. Sikit demi sedikit guys. InsyaAllah kita akan naik ke atas. Cuba. Dapatnya tekan ni memang best. Ya. Huhu. So,
So nampak kejayaan dia eh, nampak kejayaan dia. Tenjut lagi, kita pam lagi ke atas. Berjaya. So sekarang ni dia naik sengit ke sana eh. Kalau dia naik sengit ke sini smart sikit. Sebab sini dia agak landai, tapi tak apa lah. Buat kali pertama ni kita ambil yang senang-senang sikit lah. Okay, kita try turun pula. Try turun. Rasanya turun memang senang lah kan. Terjun je. So nak turun tu pun bucket dia pastikan kena tanah. Supaya dia tak tertongging ke depan. Okay, one more. So tarik daripada atas menggunakan punya bucket. Tak boleh, tak lepas. Ya guys, sini nak pergi ke sana tak boleh eh, tak lepas. Sebab situ agak tegak kan. Eh boleh lah guys. Angkat bucket ni dia punya punggung tu tongging. Kita try lagi. Bantu sikit lah. Okay, kamu rasa macam ni boleh? Berjaya guys! Okay, alhamdulillah kita berjaya sampai yang tempat kita tuju eh. Walaupun beberapa rintangan tadi, Gabon cuba agak smooth kan dia punya problem. Cih, smooth problem lah eh. So sekarang ni dah berjaya. InsyaAllah nanti kita akan cari cabaran-cabaran lain. Ataupun korang ada idea nak bagi Gabon cadangan buat cabaran yang macam mana pun, korang boleh komen di bawah. Okay, assalamualaikum, bye-bye. Terima kasih kerana sudah menonton. Bye. Jangan lupa subscribe.